lantak lah channel teman. Hari ni teman berada di kampung Kekerajaan Kalada lah. Tujuannya hari ni kita nak pergi try tengok buat PASTI lah. Musim hujan ni rasanya cantik lah bro. Okay, disebabkan kena cukai tadi. Sebab itu je ikat lain lah. Tak lah yuk. Ikatnya namanya jadinya. Disebabkan first attempt tadi kena cukai, ayolah kita beransur mencari pot lain. I never made it, but I know I can take some motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully, appreciate my standing go. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully, appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates, baby. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, wait, I think I'll last a bit long. Okay, akhirnya kita jumpa juga pot yang boleh katakan baik lah. Macam kamu boleh tengok ni. Macam yang tadi tu semua bawah sawit pula rendah. Kalau sawit tinggi tu boleh kira lagi lah, nak notor apa semua tu. Kita try tengok sini jom. Tak boleh lah, umpan ni dah rosak. Ini berapa ni kamu? Kalau orang baru belajar ni.
Tak tahu kan. Alhamdulillah hujan dah berhenti. Tak cantik dah. Ya, macam tu yang teman kabur tadi nampak ada. Kamu semua nampak kayaknya tak ada rezeki teman dah petang ni. Okey, jangan lupa like, subscribe. Nak share tu boleh lah, tapi teman malu juga lah kalau kopi ni gayanya. Ikan tak dapat, bukan kata ikan tak dapat, nyambur pun tak ada. Okey lah. Semoga kamu semua sihat berapa lah. Assalamualaikum.